التعلم والتعليم، تذكر والتذكير، والنفع والانتفاع، والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه، والدلالة إلى الخير، والدعاء إلى الهدى، ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. قال المؤلف الحبيب العلامة أبو بكر العدني بن علي المشهور في كتابه مبادئ السلوك في معرفة علاقة العبد المملوك مع ملك الملوك، إلى أن قال: آداب المتعلم مع معلمه. Adab pelajar terhadap gurunya. An yabda'ahu bittahiyyati wassalam. Memulakan dengan ucapan salam terhadap gurunya terlebih dahulu. An yuqallila al-kalama baina yadayhi illa li darurah. Menyingkatkan pembicaraan atau sedikit dalam berbicara di hadapan gurunya, melainkan bila dalam keadaan darurat. An la yatakallama illa jawaban ala ustadhihi idza sa'alahu. Dan tidak berbicara di hadapan gurunya, melainkan jawaban ketika ditanya oleh gurunya. An la yas'ala hatta yasta'dhina biadab. Tidak menyoal gurunya, melainkan setelah diberi izin dengan cara yang santun. An la yu'aridahu wa la yushira bi khilafi ra'yihi walau kana sadiqan. Tidak menunjukkan kepada gurunya pandangan selain daripada pandangan gurunya, walaupun ia adalah benar. Ini saya jelaskan ya. An la yunaji jalisahu fi majlisi ustadhihi. Tidak berbicara dengan kawannya di sebelah secara senyap-senyap, sementara ia berada dalam majlis bersama gurunya, yang tidak berbisik-bisik dengan kawan. Alla yatalaffata ila jihati al-yamini aw al-shimal, tidak menoleh ke kanan dan ke kiri di hadapan majlis gurunya. An yakuffa 'anil kalami ma'ahu idza adhara malalahu. Hendaklah ia berhenti berbicara dengan gurunya bila dinampak pada gurunya malalahu. Al-malal ini artinya bosan, atau nampak mood wajah gurunya tak sedap mendengar, tak mahu mendengar, atau memalingkan wajahnya, berhenti daripada berbicara. Yang terakhir atau yang ke-9, idza qama ma'ahu wa la yadba'uhu. Kalau gurunya berdiri, maka berdiri bersamanya. Yakni jangan berdiri jangan berdiri dahulu meninggalkan, melainkan gurunya terlebih dahulu bangkit. Kalau sudah bangkit, jangan diikuti untuk berbicara lagi dengan gurunya. An la yusi'a adh-dhann inda musyahadati ma ya'taqiduhu fi af'alihi. Jangan berburuk sangka terhadap gurunya kalau melihat sesuatu yang tak kena kepada gurunya. Bal yas'alhu bi'adab. Boleh bertanya dengan sopan. Wa istafsir amma ashkala alaihi. Dan boleh meminta perincian, tapi tidak berburuk sangka. Alla yaghiba bighairi udhrin an majalisi ilmi. Tidak mengumpat gurunya di luar majelis. An yafraha bima yafrahuhu wa yunkira ma yunkiruhu. Bergembira dengan apa yang menggembirakan gurunya dan mengingkari apa yang diingkari oleh gurunya. Ini ada 12 adab disebutkan oleh Al-Habib Abu Bakar Al-Masyhur
berkenaan dengan adab kepada guru yang ianya adalah bahagian daripada syarat untuk mendapatkan ilmu. Gal baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis tentang hal yang dituntut adalah mengetahui hak guru untuk ditunaikan haknya. Ada hak Allah untuk disembah dan tidak disekutukan. Ada hak Rasulullah untuk diimani dan ajarannya dipercayai. Ada hak orang tua, ada hak guru. Masing-masing diberikan haknya sesuai yang ditetapkan di dalam syariat, dan ini bahagian daripada tuntutan agama adalah hormat, adab, berakhlak, santun kepada guru. Tidak ada berkat ilmu kalau seseorang tidak hormat kepada guru yang mengajarkan ilmu kepadanya. Sesungguhnya ilmu ini boleh didapat oleh orang yang baik dan orang yang tak baik. Ilmu boleh dihafal, diketahui oleh orang yang baik dan orang yang tak baik. Kita boleh mungkin akan ada orang bukan Islam yang hafal Quran. Yang orang Islam pun mungkin tak mampu. Ada orang Islam, ada orang bukan Islam yang mungkin banyak hafal hadis. Ada orang bukan Islam yang mungkin pandai bercakap tentang hal-hal Islam. Ada itu seorang penulis namanya Karen Armstrong menceritakan tentang kepribadian baginda Rasulullah SAW. Orang yang menulis 100 tokoh dunia, yang dikedepankan nomor 1 adalah Nabi Muhammad SAW. Yang tulis orang bukan Islam. Yang mengumpulkan hadis namanya Al-Mu'jam Al-Mufahras li Al-Fadil Hadis. Kumpulan kitab-kitab atau kumpulan hadis dalam kitab berjilid-jilid. Yang buat orang bukan Islam. Jadi untuk berbicara ilmu itu sendiri secara zahirnya, semua orang boleh untuk mendapat dengan usahanya sendiri. Dengan menghafal, dengan berlatih. Tetapi keberkatan ilmu itu tidak semua orang dapat. Keberkatan ilmu salah satunya adalah dengan beradab kepada ilmu dan beradab kepada orang yang berilmu. La ilaha illallah. Oleh sebab yang demikian, ada adab kepada ilmu dan ada adab kepada orang berilmu. Adab kepada ilmu, ilmu itu dicari ikhlas kerana Allah. Ilmu itu dicari kerana mentaati perintah Allah. Ilmu itu dicari untuk diamalkan. Ilmu itu untuk dicari untuk disebarkan. Ilmu itu dicari untuk mendapat darjat di sisi Allah bagi orang berilmu. Ini adab kepada ilmu. Orang yang tak beradab kepada ilmu, cari ilmu untuk dapatkan gaji yang tinggi. Mencari ilmu untuk mendapatkan publicity. Mencari ilmu untuk mendapatkan kemasyhuran. Mencari ilmu untuk disanjung-sanjung. Mencari ilmu untuk pandai berdialog dan berdebat. Ilmunya sama-sama mau dicari, tapi perbezaannya adalah adab kepada ilmu. Ya, tentunya orang mencari ilmu ikhlas tak sama dengan orang mencari ilmu tidak ikhlas. Untuk mendapatkan keberkatan ilmu juga adalah adab kepada orang yang berilmu. Ini wasilah untuk mendapatkan barakatul ilmi, keberkatan dalam ilmu. Nah, olehada Al-Habib ada mengatakan di sini, an yabda'hu bittahiyati wassalam, memulakan di dalam mengucapkan salam itu kepada gurunya. Yakni kalau bertemu dengan gurunya, berselisih dalam perjalanan atau di mana saja, maka kita dulu yang lebih dahulu memulai dengan salam. Jangan sampai guru memulai dengan salam. Kalau ingin bersalaman dengan tangan, kita mulakan dengan guru kita terlebih dahulu sebelum orang lain. Itu adab
kepada muallim, kepada guru. Faham Tom? Jadi kalau dalam berjalan kemudian gurunya sampai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kena mulakan dulu dengan salam sebagai tanda penghormatan kepada guru. Yang kedua, kalau bersalaman, kita mulakan dengan bersalaman terhadap guru kita terlebih dahulu, barulah kepada yang lainnya. An yabda'hu bittahiyyati wassalam, memulakan salam dengan gurunya terlebih dahulu. Kemudian an yuqallilal kalam baina yadayhi illa lidharurah. Sedikit berbicara di hadapan gurunya kecuali bila ada darurat. yakni berbicara di hadapan gurunya yang penting-penting. Karena apa yang dihadapi pada tanggung jawab guru itu sendiri, ini berbicara guru yang mengajar kepada kita ya. Tentunya dengan kesibukannya kepada dakwah, kepada ilmu, kepada tanggung jawab dan amanah ilmu, tujuan kita menyedikitkan atau sedikit dalam berbicara adalah untuk tidak mengambil masa yang berharga pada guru tersebut dengan kesibukan-kesibukan yang penting yang mesti ditunaikan oleh guru itu. An yuqallilal kalam, untuk tidak menyibukkan mengambil masa guru dalam kesibukannya. Alla takallama illa jawaban ala ustadhihi idza sa'alahu. Kalau di hadapan gurunya lebih banyak diam kecuali ditanya. Supaya mengelak daripada menilai guru macam best friend kita. Hi, how are you? Tak boleh. Kurang beradab kalau melihat kepada gurunya umpama kawan. Kita kena bezakan berbicara dengan orang tua, berbicara dengan guru, berbicara dengan kawan, berbicara dengan atasan. Faham Tom? Kalau kita melihat di dalam adab bagaimana Nabi Musa alaihissalam ketika bertemu dengan Nabi Khidir. Ketika ingin mencari ilmu, katanya, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rusyda? Boleh ke saya ikut kamu untuk saya dapat ilmu daripada kamu dengan ilmu yang kamu dapat daripada Allah Subhanahu wa taala? Soalannya, boleh ke? Meminta izin. Walaupun dalam hal ini Nabi Musa adalah Nabi dan Rasul Kalimullah, lebih mulia daripada Khidir alaihissalam. Tetapi oleh kerana perintah Allah kepada Nabi Musa untuk mengambil ilmu daripada Khidir, bermakna di sini Nabi Musa menunjukkan sikap adab kepada orang yang berilmu. Faham Tom? Ini menunjukkan bagaimana orang berilmu itu mulia karena ilmunya. Allah takallama illa jawaban. Hadza kalau Imam Syafi'i mengatakan, saya ini kalau berada di hadapan Malik, yakni gurunya Imam Malik, kalau nak buka lembaran tu saya perlahan-lahan. Tak mau buka buku dengan suara kertas macam tu sebabkan oleh kerana khawatir mengganggu konsentrasi Imam Malik ketika mengajar. Oleh sebab yang demikian, guru perlu mengetahui bagaimana statusnya menjadi ikutan kepada murid supaya menampilkan contoh yang baik, tauladan yang baik, baik pada perkataannya, baik pada tindakannya, baik pada sikapnya, supaya apa yang dilakukan oleh guru itu secara sedar atau tidak akan menjadi panduan bagi muridnya. Sebab yang namanya guru itu adalah pendidik, maka perbuatannya, perkataannya akan menjadi ikutan. Guru yang menampilkan contoh yang tidak baik akan diikuti oleh muridnya contoh yang tidak baik tadi.
Faham dong? Kata Sayyidina Imam Ar-Rabi, anak murid Imam Syafi'i. Saya kalau ada di hadapan Syafi'i tengah belajar, nak minum minuman tuh segan. Walaupun boleh. Karena hormat kepada gurunya ketika belajar. Faham Tom? Oleh sebab yang demikian, pelajar-pelajar hendaklah belajar tata cara adab untuk mendapatkan keberkatan ilmu dengan beradab kepada gurunya. Nah, an la yas'ala hatta yasta'dzina bi adabin. Tidak menyoal kepada gurunya, melainkan meminta izin terlebih dahulu dengan sopan. Angkat tangan jangan guru tengah bersyarah, dipotong pembicaranya. Ustaz, tak betul lah Ustaz. Atau dia menyoal, Ustaz, sana soal Ustaz. Tengah bercakap gurunya. Tak angkat tangan bagi isyarat. Faham dong? Jadi, bahagian daripada adab terhadap guru. Allah yas'ala hatta yasta'dzina bi adabin. Alla yu'aridahu wa la yushir bi khilafi ra'yihi walau kana shadiqan. Jangan bercanggah atau menunjukkan pendapat lain selain daripada pendapat gurunya, walaupun pendapat itu adalah pendapat yang benar. Maksudnya apa? Menjaga kehormatan adab terhadap guru ini, termasuk bahagiannya adalah menghormati pendapat gurunya. Tentunya dalam hal ini, guru yang dimaksudkan ini, bila memberikan pendapat, pendapatnya guru itu adalah pendapat yang benar. Tentu pendapat yang mesti ditimbang dulu dengan syarat pendapat itu benar. Bukan pendapat guru itu salah, dan kita tetap membenarkan, itu namanya asabiyah atau ikut dengan buta tuli. Yang demikian, tidak diperbolehkan kita mengikut secara buta tuli. Bila melihat sesuatu yang tak kena, maka kita perlu bertanya. Seorang sahabat Nabi SAW bernama Dzul Yadain. Salat zuhur bersama dengan Rasulullah, kemudian pada rakaat yang kedua, Nabi salam. Salat zuhur sepatutnya 4 rakaat. Tapi rakaat yang kedua, Nabi salam. Maka Dzul Yadain bertanya kepada baginda Rasulullah, Ya Rasulullah, aga suratis salah, usiratis salah, am nasita? Ya Rasulullah, salat ini dikasar atau engkau lupa? Di sini Dzul Yadain bertanya kepada Nabi. Kalau melihat apa yang diajar oleh Nabi, salat duhur 4 rakaat. Ini Nabi buat 2. Kalau orang yang maknanya apa yang dikatakan atau yang dibuat oleh guru tak boleh ditolak, tak boleh dinafikan. Kalau bertentangan dengan apa yang diajar oleh guru itu, ya tidak demikian. Kita perlu bertanya kenapa berlaku perbedaan daripada apa yang diajar dengan apa yang dibuat. Di sini Dzul Yadain bukan dia protes kepada Nabi, tetapi dia bertanya, ya Rasulullah, adakah salat dikasar atau engkau lupa? Kenapa Dzul Yadain bertanya demikian? Sebab yang diajar oleh Nabi salat zuhur 4 rakaat. Macam mana boleh jadi 2? Dzul Yadain tanya. Baru dijawab oleh Nabi, saya tak merasa mengkasar karena bukan musafir, juga pun saya tak merasa kalau ini lupa. Baru diberitahu kalau Nabi salat 2 rakaat. Nabi pastikan, betul ke kata Dzul Yadain? Kalau salat yang dilakukan oleh Nabi itu 2 rakaat? Katanya betul. Barulah Nabi buat tambah lagi 2 rakaat dan kemudian sujud sahwi. Disitulah bermula sunnahnya sujud sahwi. Apa yang menjadi perhatian di sini, lupanya Nabi itu boleh menjadi sumber hukum. Dan yang kedua adalah pembicaraan di antara 2 salat tadi
tidak menjadi penghalang untuk meneruskan salat walaupun Nabi sudah salam dan ada berbicara. Sementara berbicara kalau dalam salat dengan sengaja akan jadi batal salat. Tapi ini Nabi salam. Kemudian ada berbicara Dzulyadan cakap, Nabi jawab, Nabi tanya balik. Kan ada pembicaraan, kemudian sambung balik 2 rakaat. 2 rakaat yang disambung oleh Nabi pelengkap daripada 2 rakaat yang sudah dibuat awalnya. Jadi pembicaraan yang terjadi di tengah-tengah itu tidak menjadi penghalang sahnya salat zuhur yang dilakukan 4 rakaat walaupun dengan 2 rakaat yang berasingan dipisahkan dengan pembicaraan yang singkat. Ini pun jadi sumber hukum juga. Pada masa yang sama, hukum yang perlu diambil di sini adalah adab Dzulyaden ketika bertanya kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini bahagian daripada adab kepada guru. Artinya, bila guru menerangkan satu penerangan dan apa yang dilihat oleh gurunya dalam penerangan itu adalah mazhab atau pandangan yang dipegang oleh gurunya, maka janganlah murid mendatangkan pendapat yang lain, walaupun pendapat itu benar untuk kontra dengan pendapat gurunya. Kalau pendapat yang dibawa oleh gurunya itu adalah pendapat yang betul, karena yang disampaikan oleh guru itu adalah pilihan yang dilihat terbaik oleh gurunya daripada pandangan yang bernas, yang ingin diberikan kepada muridnya, yang itu adalah bagi si guru tadi yang terbaik bagi si murid. Jadi kalau mendatangkan pendapat yang lain, seakan-akan muridnya ini mengkontra pendapat gurunya, selagi mana pendapat guru itu benar. Maka tidak perlu untuk mendatangkan pendapat yang lain untuk mengcounter pendapat gurunya. Kecuali kalau pendapat gurunya itu menyimpang daripada pendapat yang benar, barulah si murid tadi boleh menyoal dan memberikan atau memberitahukan pendapat yang mungkin tersilap cakap, mungkin terlepas pandang, wahakadha, selagi mana pendapat yang dipilih oleh gurunya itu adalah pendapat yang benar, dan pastinya seorang guru itu mendidik kepada murid adalah dengan ilmu yang terbaik untuk diberikan kepada muridnya. Faham dong? Tujuannya adalah untuk tidak kita mengcounter pendapat guru, untuk menjaga adab, perasaan dan sopan kepada gurunya. Wala yunaji alla yunaji jalisahu fi majlisi ustadih. Yani tidak berbisik-bisik dengan kawannya sementara di majelis. Yani kita duduk dalam halaqah, sebelah kita punya kawan, guru tengah mengajar, kita pun sembang-sembang atau bisik senyap-senyap. Lebih-lebih lagi ketawa. Lebih-lebih lagi tunjuk handphone. Tengok. Hadza tidak ada adab dalam majlis di hadapan gurunya kalau murid berbuat demikian. Faham dong? Bila ada orang bercakap kepada kita dalam majlis, bagi tahu nanti cakap. Unless yang mustahak sangat yang tak boleh tidak. Katalah ada benda bahaya menghampiri kepada kawan kita sebelah. Bagi tahu, jangan, ada kepada guru tak boleh bercakap. Dia kena sengat dengan kalajengking, susah, sakit. Hal-hal yang darurat, kita perlu untuk memberitahukan. Itu pun setakat mana keperluan itu. Ad-daruratu tuqaddar biqadariha. Darurat itu diukur dengan kadarnya. Kesemua ini bahagian daripada menjaga sopan santun dalam majelis, hormat kepada guru untuk tidak menyakiti perasaan guru. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau melarang orang bercakap dengan dengan kawannya kalau ada 3 orang. Faham dong? Dalam Al-Quranul Karim. Ma'alikum minajwa salatin illa rabi wala khamsatan. Alam tara anna Allah lamma fis samawati alam tara. Apa itu? Ya ayyuhalladzina amanu idza tanajaitum fala tatanajaw bil itsmi wal udwani wa ma'siyatir rasul wa tanajaw bil birri wat taqwa wattaqullah. Ya, yani dahulu ada orang yang bercakap senyap-senyap
dengan cakap yang tak baik kepada orang lain. Kalaupun bercakap senyap-senyap berdua, sementara kita bertiga, kita berdua berbisik-bisik, itu pun tak boleh juga, karena mungkin yang ketiga akan terasa. Cakap pasal aku ke ini? Faham dong? Atau bercakap dengan bahasa kita bertiga, bercakap dengan kawan kita dengan bahasa yang tak difahami oleh yang lain, pun juga boleh mengundang perasaan. Elakkan daripada berbicara di hadapan guru dengan kawan kita senyap-senyap sementara kita sedang berada dalam majlis guru kita. Alla yatalafata ila jihatil yamin aw shimal, jangan banyak bergerak, jangan banyak menoleh ke kanan dan ke kiri sementara kita berada di dalam majlis di hadapan guru. Seperti mana tadi Imam Rabi ketika di hadapan Imam Syafi'i nak minum air di hadapan Imam Syafi'i pun segan, apalagi nak menoleh kanan menoleh ke kiri. Oleh hal digambarkan bagaimana mereka para sahabat kalau di hadapan Rasulullah seakan-akan di atas kepala mereka ada burung karena khusyuknya mereka ketika berhadapan dengan baginda Rasulullah. Kemudian an la yakuffa 'anil kalam ma'hu an yakuffa 'anil kalam ma'hu idza dhahara malalahu. Yani kalau sedang duduk dengan guru berbicara, kalau nampak mood guru tu dah lama dia berbicara dan dia macam tak memberikan fokus kepada orang berbicara, berhentilah berbicara. Al-fahim yakfi bil isyarah. Orang yang paham cukup dengan isyarat saja, tak perlu nak dikata. Kalau ada nampak guru tu dia hanya berbicara, dia palingkan wajahnya macam ni, stop cakap. Jangan panggil ustaz, ustaz. Jangan panggil macam tu. Faham dong? Kemudian kalau guru berdiri, maka berdiri. Ya, ini kalau nak bersurai, tapi jangan ikut lagi. Nak bercakap dengan kereta ke atau faham dong? Kecuali kalau dia meminta izin. Kalau tidak, maka elakkan daripada mengikuti. Dan tidak berburuk sangka dengan apa yang dilihat olehnya terhadap gurunya daripada perbuatan, tetapi menyoal. Macam tadi saya katakan, ketika baginda Rasulullah dilihat salat 2 rakaat pada waktu zuhur, Zulyadain tanya kepada Nabi. Tapi tidak langsung berburuk sangka bahwasanya Nabi dah ubah atau dengan prasangka-prasangka yang lain. Walaupun pada masa yang sama, kita tidak boleh meletakkan diri kita di tempat yang boleh orang lain menuduh yang bukan-bukan. Nah, ada satu hari baginda Rasulullah berjalan bersama dengan istrinya Siti Sofiyah di waktu malam. Kemudian berselisih dengan 2 orang sahabat Nabi yang berjalan juga. Maka sahabat Nabi nampak Nabi berjalan dengan seorang wanita. 2 sahabat Nabi itu agak menjauh dan mempercepat langkahnya untuk tidak mengganggu privasi Nabi Muhammad SAW. Kemudian dipanggil oleh Nabi, ala rislikuma, tunggu sekejap. Maka sahabat tadi pun berhenti. Nabi kata, itu perempuan yang jalan dengan aku, istri aku, Sofia. Kata 2 sahabat itu mengatakan, ya Rasulullah, a'alaika, ya Rasul, takkanlah kepada engkau aku berburuk sangka, engkau berjalan dengan orang lain. Kata sahabat mengatakan kepada Nabi, kata Nabi, betul. Tetapi syaitan ini mengalir pada tubuh badan anak-anak Adam umpama aliran darah. Maksudnya, aku tidak merasa aman daripada syaitan yang boleh mengganggu kamu karena syaitan selalu mengganggu perasaan anak Adam dalaman umpama aliran darah yang mengalir dalam tubuh badan. Yani kalau di dalam tubuh badan ini darah tak mengalir, jadi beku, orang boleh mati. Maksudnya orang tak boleh lepas daripada darah mengalir pada tubuh badannya. Syaitan pun juga tak pernah lepas daripada mengganggu was-was kepada anak-anak Adam. Nabi khawatir nanti orang ini balik rumah, tadi perempuan tu siapa ya? Syaitan akan kacau. Di sini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan supaya kita tidak berburuk sangka.
kepada orang lain secara umumnya, khususnya kepada guru-guru kita. Faham tuh? Guru kita ni pakai kereta besar ni, apa benda ni? Cincinnya dah tukar-tukar ni. Jangan buruk sangka. Khususnya kepada guru, akan hilang barakah kalau tidak hormat kepada gurunya. Ada hal-hal yang tak kena, tanya. Tapi jangan tanya hal-hal yang personal dan pribadi. Alla yaghiba bighairi udhrin an majalisi ilmihi. Alla yaghiba, jangan tidak hadir pada majlis gurunya tanpa ada uzur. Ya kan? Walaupun melalui Zoom, sebagian mungkin dia hadir dalam Zoom atau Google Meet, dipadamkan dia punya kamera, dia main game. Di sini tak adalah, wallahu alam. Tapi ini bahagian daripada memperlekehkan, tidak ada adab, tidak ada sopan santun. Atau dia hadir dalam Zoom bersama dengan gurunya, tapi dia fokus kepada komen. Apa ditulis nih? Nanti tengah hadir dalam Zoom, dia ketawa sendiri. Padahal dia sedang berhadapan dengan gurunya tak mengajar, dia fokus kepada benda lain. Macam tadi kan dikatakan jangan toleh ke kanan, jangan toleh ke kiri, termasuk jangan lihat komen. Fokus kepada apa yang disampaikan oleh si guru tadi. Faham dong? Alla yaghiba bighairi udhrin. Jangan tidak hadir dalam majelis gurunya tanpa uzur. PKP tak boleh, ada Google Meet. Handphone tak ada, pinjam punya orang tua. Faham tak? Banyak sebab untuk kita menghadiri walaupun dalam suasana PKPB. Faham tak? Jangan malas menghadiri majlis bersama dalam majlis ilmu yang disampaikan oleh guru, bahagian daripada adab terhadap guru. Yang terakhir, an yafraha bima yufrihuhu wa yunkira ma yunkiruhu. yakni untuk bergembira dengan apa yang menggembirakan gurunya dan mengingkari apa yang diingkari oleh gurunya. Apa yang menggembirakan gurunya, dia kena buat supaya gurunya boleh gembira. Apa yang tidak disukai oleh gurunya, dia jangan buat supaya tidak menyakiti perasaan gurunya. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Hal min munshid yunshid. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ashraka al-badru alayna واختفى بدر التمام أشرق البدر علينا واختفى بدر التمام مثل حسن ما رأينا في الإراغين وشامي مثل حسن ما رأينا في العراقين وشامي ربي فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام ربي فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام وأعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام وأعطنا ما قد سألنا
من عطاياك الجسام واكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام واكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام وابلغ المختار أنا من صلاة وسلام وابلغ المختار عنا من صلاة وسلام والحمد لله رب العالمين. رب العالمين. وارزقنا النفع بالعلم وارزقنا العمل بالعلم. اهلا وسهلا شامل الاخره الدنيا والاخره. وعلى من وسهم الكتاب الى حضره النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحه. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي رب فقهنا وفقه اهلنا وقرابات لنا مع القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما واخلا انبياء علماء نحظى بالخير نكفى كل شر وقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تعشى المصطفى والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار. اللهم اهدنا بهداك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل. قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا شرفنا وأننا أسرفنا لا لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة والمسلمين أجمعين. من ربي اسمع فضلا حساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول. بالمصطفى الرسول نهضى بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحبي وصحبي عداد طش السحب. والحمد لله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين في كل لحظة أبدا عدد خلقه. تقبل الله منكم